Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم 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 عدد ما وسعه علم الله. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa aslih ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وصلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, kembali berjumpa dalam kajian tasawuf daripada dua kitab. Yang pertama adalah kitab Mi'rajut Tasyawuf ila Haqa'iqit Tasawuf, karangan daripada Sayyidil Imam Al-Arif Billah Sayyidi Ahmad Ibnu Ajibah radhiyallahu ta'ala an. Yang kedua adalah kitab yang bertajuk Haqa'iq Anit Tasawuf, karangan daripada Sayyidi Syekh Al-Imamir Rabbani Sidi Syekh Abdul Qadir Isa Al-Halabi radhiyallahu ta'ala an. Kita akan mulakan dengan kitab Haqa'iq Anit Tasawuf. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami' awliya'illahi salihin fid dharain Allahumma amin. Muka surat 150 insyaallah. Alfadhu dzikri wa siyaguhu. Zikrullah ta'ala bi jami'i siyaghihi dawa'un li amradil qulubi wa 'ilalin nufus. فمن هذه السياق لا إله إلا الله ومنها الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم والاستغفار وبعض أسماء الله الحسنى ومنها الاسم المفرد الله وهكذا وكل هذه الأدوية مستخرجة من صودلية القرآن والحديث. وبما أن صيغ الأذكار كثيرة متنوعة ولكل صيغة تأثير قلبي خاص ومفعول نفسي معين فإن مرشد السادات الصوفية أطباء القلوب ووراث الرسول الأعظم صلى الله عليه وسلم في الدعوة والتوجيه والتربية يأذنون لمريدهم بأذكار معينة تتناسب مع أحوالهم وحاجاتهم وترقيهم في السير إلى رضوان الله تعالى وذلك كما يعطي الطبيب الجسماني للمريض أنواعا من الأدوية والعلاجات تتلائم مع علله وأسقامه ثم يبدل له الدواء حسب تقدمه نحو الشفاء. ولهذا لا بد للمريد السالك أن يكون على صلة بالمرشد ويستشيره ويذاكره ويعرض عليه ما يجده في الذكر من فوائد روحية وأحوال قلبية وحظوظ نفسية وبذلك يترقى في السير ويتدرج في السمو الخلقي والمعارف الإلهي.
Wallahu a'lam bissawab. Seterusnya kata beliau, masih lagi berkenaan dengan zikir. Lafaz dan segat zikir. Mengingati Allah Subhanahu wa taala dengan semua segat atau bentuk-bentuknya adalah penawar bagi penyakit hati dan jiwa. Di antara segat zikir ialah la ilaha illallah, nafi dan isbat. Yang kedua, salawat ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, istighfar, memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat, menggunakan satu di antara nama-nama Allah Subhanahu wa taala atau dipanggil al-asmaul husna. Walillahil asmaul husna fad'uuhu biha, dalam Al-Qur'an macam itu. Demikian pula yang kelima adalah isim mufrad atau al-ismul mutlaq. Ya, ada dua istilah yang digunakan oleh para ulama berkenaan dengan penyebutan zikir dengan menggunakan nama Allah, yaitu lafaz Allah. Allah boleh dipanggil ismul mufrad ataupun al-ismul mutlaq, sama aja sebenarnya. Semua penawar ini datang daripada Soidaliyah atau farmasi Al-Quran dan hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam pembahasan ini beliau menjelaskan kepada kita bahwa jenis zikir itu banyak, mengikut apa yang telah dibagi oleh guru kita kepada kita untuk diamalkan. Dan kita kena tunduklah dengan apapun yang dikehendaki oleh guru kita. Bila mana guru kita cakap baca la ilaha illallah dan setelah diijazahkan, ditalkinkan, maka itu yang kita baca. Jangan pula suka-suka hati kita tukar. Ya, apatah lagi zikir dan wirid daripada guru itu kita tambah, kita kurang. Kita tambah dengan zikir dan wirid daripada madrasah yang lain misalnya. Tak dibenarkan. Maknanya membangkang kepada keinginan guru lah, itu dikira sebagai maksiat. Dikira sebagai pelanggaran dalam pentarbiyahan. Apapun yang dibagi oleh syekh, amalkan. Tugas kita adalah untuk mengamalkan. Ya, kita tak dibenarkan untuk masuk campur berkenaan dengan obat yang syekh susun. Dan wirid serta zikir, selawat-selawat yang ada dalam buku wirid syekh itu merupakan obat yang memang telah diramu, kalau dalam bahasa Indonesia, telah diracik dan diramu untuk menyembuhkan penyakit-penyakit murid-murid yang mengambil bai'ah kepada guru. Kita tak dibenarkan untuk ambil tambahan daripada buku wirid syekh yang lain, atau kita kurangkan apa yang ada dalam buku wirid guru kita, kita tukar dengan apa yang ada dalam buku wirid syekh yang lain, kecuali bila mana syekh perintah. Kecuali bila mana syekh perintah. Adapun bila mana kita yang meminta kepada syekh untuk ditukar atau untuk ditambah dan dikurangkan, itu juga masih lagi dikira sebagai kedurhakaan kepada syekh. Seolah-olah kita mengedepankan keinginan kita dibandingkan keinginan syekh, dan seolah-olah kita menganggap bahwa diri kita lagi pakar dibandingkan guru kita. Contoh, kita datang kepada syekh, kita bawa buku wirid syekh, cakap, syekh boleh tak saya tambah ini, rasanya tak betul nih, atau kurangkan ini terlalu panjang nih, atau tambahlah ini pendek sangat, macam itu. Oh, itu adalah kedurhakaan. Ya, kedurhakaan kepada guru. Apa yang syekh bagi itu amalkan. Sebab tujuan kita bertarbiyah adalah mengamalkan apa yang dibagi oleh syekh. Adapun berkenaan dengan susunan, demikian juga panjang, pendek, zikir, itu adalah urusan syekh, bukan urusan kita. Tapi ramai di antara kita yang tak seberapa paham tentang adab pentarbiyahan. Dia letak diri dia seolah-olah lagi pandai dibandingkan guru dia. Ya kan? Datang kepada guru, syekh macam mana ini, saya nak tambah ini, boleh tak? Takkanlah saya cakap tak boleh, sebab syekh itu ya, dia senantiasa tanazul. Tanazul maknanya senantiasa merendah diri. Ya, bahkan di hadapan murid-murid dia. Tapi kita pula sebagai murid itu kena paham-pahamlah adab tarbiyah itu. Ya, adab dalam pentarbiyahan. Apa yang syekh cakap, buat. Syekh cakap amalkan sekian tiap hari, 2 kali sehari lah misal, amalkan. Ya, tak payah pula kita cakap syekh ini tak samalah dengan wirid zikir daripada syekh yang lain. Memang tak samalah dan tak mesti samalah. Ya, sebab syekh yang lagi faham. Dan disitulah kita dicabar oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai seorang murid. Kejujuran kita, keikhlasan kita dalam membersamai guru kita itu dicabar oleh Allah Subhanahu wa taala melalui nafsu, keinginan untuk
masuk campur tentang apa yang menjadi hak daripada guru kita. Seperti yang pernah saya sampaikan bahwa hakikat seorang murid yang jujur, ya kan, yang ikhlas, ya, seperti mana yang telah disebutkan oleh para ulama, ya, dalam ta'arif berkenaan dengan murid. Al-muridu huwa man taraka iradatahu li iradati syaikhihi. Murid sejati, murid yang sebenar, murid yang jujur ialah seorang murid yang telah mampu membuang keinginan dia, membuang kepentingan dia untuk tunduk dan patuh kepada keinginan dan kehendak gurunya. Barulah seseorang itu telah rasmi dikira sebagai seorang murid yang sebenar. Tapi kalau semisal dia masih meletak keinginan dia di atas keinginan guru dia, di depan keinginan mursyid dia, maknanya dia tak dikira lagi sebagai guru, belum lagi dikira sebagai murid. Tak cukup syarat lagi sebagai seorang murid. Nah, itu yang perlu kita faham dengan betul agar kita tidak membuang-buang masa dalam pentarbiyahan. Sebab bila mana kita masih lagi mengedepankan, ya, atau mendahulukan keinginan kita dibanding keinginan syekh, walaupun kita mengambil tarbiyah atau bermujahadah bersama syekh 1000 tahun, maka kita tidak akan pernah sampai kepada destinasi daripada perjalanan kerohanian itu. Sama lah kita nak pergi Kelantan kan, kita banyak cakap, banyak komplain kepada pemandu taksi lah atau pemandu bas tuh, kita tidak akan sampai lah. Ya, mungkin kita akan diturunkan tepi jalan. Awak ni memang degil sangat, turun macam tu. Demikian juga kita mengambil pentarbiyahan daripada seorang syekh itu, kita kena wajib, kita kena tunduk dan wajib senantiasa patuh atas arahan syekh. Apapun kata syekh, ikut. Walaupun terkadang tak sesuai dengan akal fikiran kita, tak sesuai dengan keinginan kita, tunduk je apa yang syekh cakap. Jangan pula tunjuk-tunjuk seolah-olah kita nak tunjuk diri kitanya lagi paham dibandingkan syekh kan, lagi alim, ya kan, kita banyak sanad. Ya, syekh lagi banyak sanad, tapi syekh tak kalah tunjuk-tunjuk ke hadapan murid dia. Ya kan. Allahu Akbar. Di sini beliau memberikan contoh 5 di antara sega zikir. Yang pertama adalah la ilaha illallah. La ilaha illallah ini satu sega zikir yang diriwayatkan daripada Sayyidina Ali karramallahu wajhah, seperti mana yang telah disebutkan dalam hadis yang telah lalu, ketika mana Sayyidina Ali karramallahu wajhah datang berjumpa dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan meminta agar ditalkinkan lafaz la ilaha illallah. Yang kedua adalah salawat ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan salawat ini juga merupakan satu amalan atau sega zikir yang diajarkan sama ada oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an dalam bentuk perintah, ataupun apa yang telah diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat, terutamanya seorang sahabat yang datang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bertanya tentang amalan salawat, dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan izin khas tentang amalan salawat itu. Yang ketiga pula istighfar, memohon keampunan kepada Allah, dan ini juga dikira sebagai sega zikir, tapi zikir yang sifatnya muqayyad seperti mana yang telah diterangkan sebelum ini. Dan yang keempat adalah menggunakan satu di antara asma-asma Allah Subhanahu wa taala al-husna, seperti mana yang telah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, walillahil asmaul husna fad'uuhu biha. Dan bagi Allah Subhanahu wa taala ada nama-nama yang cantik, maka berdoalah, memohonlah dengan nama-nama itu. Yang kelima ismul mufrad atau al-ismul mutlaq, sama aja, yaitu lafaz Allah, seperti mana yang telah disebutkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, la taqumus saah, tidak akan berlaku kiamat kecuali bila mana dunia ini telah sunyi daripada golongan-golongan atau orang yang menyebut nama Allah macam itu. Sega zikir banyak dan bermacam-macam jenis. Setiap sega mempunyai kesan dan tindak balas tertentu yang khusus pada setiap hati dan jiwa. Jadi para mursyid, para murabbi ini dah tahu dah, bila mana dia berzikir dengan zikir la ilaha illallah, kesan dia macam ni, ini sesuai untuk penyakit murid saya atau penyakit penyakit hati murid saya yang ni. Sebab kesan dia macam ni, tindak balas dia juga macam ni, macam tu. Demikian juga murid yang lain,
Ini dia kena guna zikir yang ini, memperbanyak salawat ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebab salawat ini mempunyai kesan untuk membuang penyakit tertentu misalkan. Demikian juga tindak balas dia macam ini, sesuailah dengan murid saya yang ini. Demikian juga seterusnya. Jadi serah kepada guru. Malah terkadang-kadang dalam memberikan zikir dan amalan, guru itu berbeza-beza ya, dalam memberikan zikiran dan amalan. Terkadang ada dua orang murid yang penyakit dia sama, tetapi amalan yang dibagi oleh syekh itu berbeza. Amalan yang dibagi oleh syekh berbeza. Mengikut apa? Mengikut kadar penyakit yang ada dalam jiwa dia dan mengikut kadar kesesuaian. Karena ada kesesuaian lah kan. Ya, keserasian lah dalam bahasa Melayu. Para musyrik di kalangan ahli tasawuf adalah seumpama dokter, ya, dokter penyakit hati dan jiwa serta pewaris Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang agung lagi mulia, yaitu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam berdakwah, ya, pembawaan dan pentarbiyahan, ya, mengizinkan murid mereka dengan zikir-zikir tertentu bersesuaian dengan ahwal dan hajat mereka serta meningkatkan, ya, serta peningkatan dalam sair menuju kepada redha Allah Subhanahu wa taala. Jadi zikir dan wirid yang dibagi oleh syekh itu sesuai dengan peningkatan kita, sesuai dengan kapasiti kita. Demikian juga sesuai dengan hajat yang diperlukan oleh hati kita untuk menyembuhkan penyakit-penyakit tertentu. Jadi kita tak boleh masuk campur lah kan. Macam yang saya selalu bagi contoh, kita datang jumpa dengan dokter, kita bagi tahulah penyakit kita kepada dokter itu. Lepas itu dokter cakap, oke, tuan kena minum obat ini 3 kali sehari. Ya, sekali minum 3 biji, sekali makan lah, atau minum 3 biji. Jangan pula kita komplain, kenapa setakat 3 biji je? Saya ini boleh makan walaupun 10 biji, bagilah ya 10 biji tiap 1 kali makan. Kita tak boleh bawa macam tu, sebab syekh dokter itu lagi faham tentang kesesuaian suatu obat, ya, dengan diri kita. Ia seperti dokter lahiriah yang memberi jenis-jenis pengobatan atau rawatan kepada pesakit mengikut jenis penyakit yang dideritanya. Ya. Setelah beransur-ansur pulih, dia akan menukar obat tersebut mengikut kadar peningkatan kesehatan. Nah, mungkin setelah 2 bulan, 3 bulan, saya akan bagi amalan baru. Ya, dan memerintahkan kita untuk berhenti mengamalkan amalan tertentu yang telah dibagi di masa lampau. Tujuannya apa? Tujuannya untuk mencipta kesesuaian antara obat dan penyembuhan serta tindak balas daripada obat itu pada diri seorang murid. Macam itu. Oleh itu setiap murid dan salik mesti berhubungan dengan mursyidnya. Meminta irsyad, maknanya meminta petunjuk, senantiasa meminta petunjuk. Bagi tahulah kepada syekh, selepas saya mengamalkan zikir ini, ada kesan yang berlaku pada tubuh badan saya macam ni. Ya, ada lintasan-lintasan dalam hati saya macam ni, bla bla bla. Bagi tahulah kepada syekh. Ya, jadi syekh nanti akan tengoklah. Oh, ini lintasannya. Oke nih, lintasan yang akan menghantarkan hati itu menuju kepada Allah. Oh, ini lintasan yang akan menjadi perangkap bagi hati sehingga boleh berpaling daripada tujuan yang sebenar. Macam tu. Bermuzakarah serta memberitahu tentang faedah rohani, demikian juga ahwal hati dan juga apa yang diperoleh oleh jiwa semasa berzikir. Ketika kita berzikir kan banyak yang berlaku pada diri kita kan dan fikiran kita. Banyak lintasan-lintasan atau khawatir, dipanggil khawatir atau khawatir. Yang terkadang-kadang kita menyangka bahwa khawatir itu adalah futuhat atau kusyufat, penyingkapan tabir kerohanian. Tetapi ternyata menurut pandangan guru itu adalah hijab. Kita pula menyangka bahwa itu adalah itu adalah karomah, atau mungkin kita menganggapnya itu adalah mauhibah daripada Allah Subhanahu wa taala. Manakala syekh yang mempunyai ketajaman rohani nampak itu adalah hijab, ya, yang dibungkus oleh nafsu dalam bentuk yang sesuatu yang baik untuk menipu hati seorang hamba atau murid itu. Macam tu. Muzakarah kepada syekh, bermuzakarah bersama syekh ini merupakan satu di antara al-manhajul amali, manhaj amali dalam pentarbiyahan tasawuf.
tarbiyah tasawuf. Sering-seringlah kita datang jumpa dengan Syekh untuk memperbincangkan, untuk memuzakarahkan segala perkara yang berkenaan dengan kerohanian kita, yang berkenaan dengan peningkatan nilai-nilai spiritual kita. Jangan pula kita datang jumpa dengan Syekh setakat nak cerita tentang masalah rumah tangga kita. Ini banyak berlaku nih, datang kepada Syekh. Syekh, anak saya macam ni, Syekh suami saya macam ni, Syekh niaga saya macam ni. Apa hubung kait dia dengan pentarbiahan rohani itu? Rugilah kita datang jumpa dengan Syekh kita datang daripada jauh, tapi kita setakat datang nak meluah aja. Allahu Akbar. Dan itu banyak berlaku lah. Banyak berlaku. Na'udzubillah, rugi sangatlah. Syekh datang tuh nak buka peluang bagi kita untuk bermuzakarah berkenaan dengan seluruh perkara yang berhubung kait dengan pentarbiahan kita. Apa yang kita rasai, kecapi ketika berzikir, menggunakan zikir nih, mengamalkan zikir nih, atau kita ceritalah kepada Syekh, kenapa hati saya selalu bimbang Syekh, saya selalu berburuk sangka. Itu yang perlu kita ceritakan kepada guru kita, dan kita mintalah penyelesaian, minta solution kepada guru kita. Tolong saya, bagi tahu saya macam mana saya boleh terbebas daripada penyakit ini, sebab penyakit ini cukup menyiksa diri saya. Macam tu. Kita pula datang jumpa dengan Syekh, masalah niaga kita yang kita cerita. Syekh, alhamdulillah niaga saya berjaya, keuntungan saya bla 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 bla. Ataupun kerugian yang kita sebut, Syekh, doakan saya lah Syekh, niaga saya rugilah Syekh. Ya Allah, apa hubung kait dia dengan pentarbiahan? Itu orang yang tak faham tentang manhaj tarbiyah. Syekh itu bukan tempat untuk meluah benda-benda yang tak ada hubung kait dengan pentarbiahan. Syekh itu adalah seorang yang mendapatkan tugas daripada Allah Subhanahu wa taala untuk mengurus segala apapun berkenaan dengan pentarbiahan kerohanian kita. Bukan niaga kita, bukan dunia kita. Tapi itulah terkadang orang tak faham, kurang ilmu lah. Oleh kerana itu banyak-banyak mengaji lah kan, banyak-banyak membaca, banyak-banyak dengar kuliah, terutama berkenaan dengan manhaj tarbawi atau manhaj pentarbiahan dalam tasawuf. Atau datang dia mengadukan tentang keburukan orang lain ke atas diri dia. Syekh, si fulan itu buat jahat kepada saya Syekh, bla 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 bla. Apa urusan Syekh dengan masalah-masalah pribadi kita macam itu? Syekh itu hanya ada urusan dengan kita berkenaan dengan seluruh seluruh masalah-masalah yang berhubung kait dengan pentarbiahan rohani kita. Seluruh apa yang berlaku dalam hati kita, bukan apa yang berlaku pada niaga kita, pada keluarga kita. Itu tak ada hubung kait lah. Jangan buang-buang masa guru kita yang datang daripada jauh, ya kan? Itu kita kena faham tuh. Dengan demikian dia akan mempunyai peningkatan dalam sair serta beransur-ansur dalam penyuburan akhlak dan juga ma'rifat ilahiyah. Bila mana seorang murid ini tunduk dan patuh kepada guru dia untuk mengamalkan zikir-zikir, demikian juga wirid-wirid yang telah diberi, maka insya-Allah akan semakin subur akhlak dan budi pekerti dia. Demikian juga akan ada peningkatan nilai-nilai kemakrifatan dalam diri dia. Bila mana amalan itu dilakukan mengikut apa yang dikehendaki oleh guru kita. Seterusnya, hukmu dzikri bil ismil mufradi Allah. Amma dzikru bil ismil mufradi Allah fajaizun bidalili qawli ta'ala wadhkur isma rabbika wa tabattal ilaihi tabtila. Wa qawlihi ta'ala, wa qawlihi ini ma'tuf kepada bidalili qawlihi ta'ala. Wa qawlihi ta'ala wadhkur isma rabbika bukratan wa asila. وقد ورد في الحديث الشريف الذي رواه أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم لا تقوم الساعة حتى لا يقال في الأرض الله الله فهذا اسم مفرد ورد ذكره مكررا في هذا الحديث. وفي رواية أخرى عن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقوم الساعة على أحد يقول الله الله. قال العلامة علي القاري في شرح هذا الحديث
ay la yuzkaru Allah fala yabqa hikmatun fi baqa'in nas. ومن هذا يعرف أن بقاء العالم ببركة العلماء العاملين والعباد الصالحين وعموم المؤمنين وهو المراد بما قال الطيبي رحمه الله تعالى معنى حتى لا يقال الله الله حتى لا يذكر اسم الله ولا يعبد. Nah, di sini beliau menjelaskan tentang hukum berzikir dengan isim mufrad atau isim mutlak, yaitu Allah, Allah, Allah. Dan ini pernah menjadi isu di Indonesia, demikian juga di Malaysia, tentang apakah dibenarkan kita berzikir dengan lafaz Allah ataupun tidak. Ya. Adapun kita dari golongan ahli sunnah wal jamaah dan penyokong ilmu tasawuf, penyokong tasawuf, maka berzikir dengan lafaz Allah, Allah, Allah adalah sesuatu yang dibenarkan dan mempunyai banyak sangat dalil sama ada daripada Al-Quran, demikian juga hadis-hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun golongan-golongan yang degil itu, saya tak tahulah nama, yang suka membidah-bidahkan, suka dia menyalahkan orang lain, dia orang tak membenarkan berzikir setakat menggunakan lafaz Allah aja. Konon dia orang cakap tak ada dalam Al-Quran dan hadis. Maknanya dia orang tak baca Quran dan hadis lah tu, sebab ini dalam kitab ini Sidi Syekh Abdul Qadir Isa telah menakal beberapa ayat suci Al-Quran, demikian juga hadis-hadis baginda Rasulullah SAW yang menerangkan kepada kita bahwa berzikir dengan lafaz Allah itu adalah suatu amalan yang cukup mulia dan bukan setakat dibenarkan tetapi juga digalakkan, diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, demikian juga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi disebabkan kerana terlalu benci mungkin wallahu alam lah kepada tasawuf, sehingga apapun jua yang berhubung kait dengan ilmu tasawuf ini, dia orang mencoba untuk membagi label atau hukuman atau hukum ke atas amalan-amalan itu dengan tuduhan-tuduhan yang tak sesuai lah, bid'ah, syirik, ya kan, fasik, demikian juga yang lainnya. Na'udzubillah. Itu adalah satu di antara tanda kerosakan yang berlaku dalam hati seorang hamba. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Hukum zikir dengan isim mufrad. Berzikir menggunakan isim mufrad, yaitu lafaz Allah, adalah dibenarkan, jaiz, dibenarkan, boleh atau harus dalam bahasa Melayu. Berdalilkan firman Allah Subhanahu wa taala, dalil dia adalah wadhkurisma rabbika wa tabattal ilaihi tabtila. Sebutlah nama Tuhanmu. Nama Tuhan kita apa? Allah lah kan. Maknanya kita diperintahkan untuk menyebut nama Allah, nama Tuhan kita, Allah. Dan beribadahlah kepadanya dengan penuh ketekunan. Wa tabattal ilaihi tabtila. Kalau Allah dah perintah, dan tak payahlah kita cari-cari mubarrirat atau pembenaran ke atas pendapat kita yang tidak sesuai dengan apa yang telah disepakati oleh jumhur. Tapi itulah penyakit hati yang sedang melanda hati orang-orang yang benci kepada tasawuf, sehingga membolak-balikkan suatu hukum. Yang benar dia orang cakap tak betul, yang tak betul pula dia orang cakap betul. Itulah penyakit masalah. Dan itu berlaku disebabkan kerana pertama, kata para ulama, keilmuan mereka tidak mempunyai sanad yang muttasil, sanad yang bersambung kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui para ulama Rabbani. Itu yang pertama. Yang kedua, mereka tidak bertalaki kepada para ulama, tetapi mereka belajar secara otodidak kalau dalam bahasa Indonesia. Belajar seorang-seorang, buka internet, buka kitab, kak bilik seorang-seorang, dia orang memahami isi kitab itu mengikut kepahaman mereka. Dan yang ketiga, mereka tidak mempunyai manhajul bahs, manhaj dalam membahas atau memahami perkara-perkara yang berkenaan dengan ilmu yang sedang mereka pelajari. Adapun kita, alhamdulillah, ahli sunnah wal jamaah, majoriti ulama-ulama kita yang masih lagi berpegang teguh kepada ahli sunnah wal jamaah, keilmuan mereka mempunyai sanad yang bersambung, muttasil ila hadrat Nabi sallallahu alaihi wasallam, kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui salasilah
dari guru ke guru sampailah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga manhaj talaki itu juga masih lagi bersambung. Masih lagi wujudlah ya para ulama rabbani yang menyampaikan ilmu melalui manhaj talaki. Dan yang ketiga, alhamdulillah, manhaj al-bahas atau manhajul faham yang diwariskan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat, dari para sahabat kepada tabi'in, para tabi'in kepada tabi'in sampailah kepada kita pada hari ini, masih lagi kekal dan masih lagi diajarkan oleh para ulama rabbani kepada masyarakat. Adapun mereka yang tergolong sebagai khawarijul asr, kata para ulama, kata para guru-guru kami, khawarij modern. Dia orang tak ada manhaj, dia orang tak ada silsilah, tak ada sanad keilmuan. Coba tanya puak-puak Wahabi itu, ada tak sanad keilmuan mereka yang bersambung kepada baginda Rasulullah SAW? Tak ada. Ya, terputus kepada diri sendiri, sebab mereka belajar seorang-seorang. Nauzubillah. Dan itu masalah yang di antara masalah yang paling besar lah, yang menyebabkan timbulnya fitnah di tengah-tengah masyarakat kita. Oleh karena itu, para jamaah dan para sahabat sekalian kena pastikan bahwa guru-guru tempat kita menada ilmu itu adalah guru-guru yang mempunyai syarat sebagai penyampai ilmu. Yang pertama, kena ada sanad keilmuan yang bersambung kepada baginda Rasulullah, muttasil. Yang kedua, mempunyai manhaj. Dan yang ketiga, dia telah pernah bertalaki kepada para ulama secara bersemuka, ya, face to face, untuk menadah ilmu itu, sehingga tidak tersalah faham dalam memahami suatu masalah. Seterusnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wadhkurisma rabbika bukratan wa asila." Dan sebutlah nama Tuhanmu. Nama Tuhan kita adalah Allah, Allah, Allah. Pada waktu pagi dan petang. Maknanya perintah untuk berzikir menggunakan lafaz mufrad atau ismul mufrad atau ismul mutlak, yaitu Allah, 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 bukan setakat amalan yang dibenarkan, tetapi memang diperintahkan. Diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, sesuatu yang diperintahkan, digalakkan oleh Allah Subhanahu wa taala, bukan setakat jaiz, bukan setakat dibenarkan, tetapi memang diperintahkan. Seterusnya kata beliau, telah warid daripada hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di antaranya adalah hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Anas bin Malik. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La taqumus sa'atu hatta la yuqala fil ardi Allah, Allah." Tidak berlaku kiamat sehinggalah tiada lagi disebut di atas muka bumi ini lafaz Allah, Allah, Allah. Maknanya, satu di antara tanda kiamat adalah ketika mana dunia ini, bumi ini telah sunyi daripada ahli-ahli tasawuf yang senantiasa melazimkan diri dengan zikir Allah, Allah, Allah. Ya, kan? Maknanya puak-puak Wahabi yang menganggap bahwa berzikir dengan lafaz Allah itu bid'ah, seolah-olah lah secara akal logik, dia orang berharap agar kiamat ini cepat berlaku. Ya, kan? Seolah-olah dia orang mengundang atau menjemput kiamat itu dengan cara apa? Melarang orang melakukan amalan yang menjadi asbab atau menjadi sebab kiamat itu ditangguhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan itu adalah suatu masalah, kan? Ya. Jangan dengarlah puak-puak itu, dengar para ulama kita, ya, yang ilmu mereka diiktiraf, ilmu mereka mu'tamad. Ya, jangan dengar pendapat-pendapat mereka. Mereka itu adalah budak-budak kecil yang baru belajar jalan, baru belajar cakap, tapi dah gatal dah tangan dia nak cakap dan buat bantahan kepada para ulama-ulama yang dah matang, yang hebat-hebat. Jangan dengarkan cakap mereka itu. Sebab mereka lah yang menjadi sebab utama perpecahan dan pergaduhan di antara umat Islam di mana-mana tempat. Contoh di Syria. Apa yang berlaku di Syria sampailah hari ini, demikian juga yang berlaku di Mesir, Irak, demikian juga Yaman, disebabkan karena puak-puak itulah. Yang menjadi sebab perpecahan, ya, perbalahan di tengah kaum muslimin.
sehingga berlakulah peperangan, saling menumpahkan darah, disebabkan karena perkara-perkara yang sifatnya khilafiyah. Na'udzubillah summa na'udzubillah min dzalik. Seperti apa yang berlaku di Indonesia saat ini. Ramai orang yang cakap tentang agama tetapi dia orang tak faham tentang agama. Ya kan, menyalahkan, mempersalahkan para ulama. Dia orang membaca Al-Qur'an pun tak pandai lagi dah. Pandai-pandai dah. Nah, mempersalahkan, menuduh para ulama tak betul dalam mengeluarkan fatwa. Nah, itulah orang-orang yang tidak mempunyai kefahaman yang cukup tentang agama. Kita kena jauhkan diri daripada pahaman itu. Cukup berbahaya. Sebab pada akhirnya pemahaman itu akan menghalalkan darah orang-orang yang tidak sependapat dengan mereka, seperti mana yang berlaku di Irak. Ya kan, Daesh itu Irak dan Syria, Daesh. Ya kan, ISIS lah istilah kita di sini. Itu adalah pecahan atau cawangan daripada pahaman Salafi Wahabi yang tak puas hati dengan apa yang berlaku, sehingga dia orang buat gerakan bersenjata, ya, membunuh sesiapapun yang tidak sepaham dengan mereka. Na'udzubillah summa na'udzubillah min dzalik. Allah, itu fitnah akhir zaman. Hadis yang kedua, wa fi riwayatin ukhra an Anas radhiyallahu taala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la taqumu as-sa'atu ala ahadin yaqulu Allah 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 Allah. Qala al-allamatu Ali al-Qari fi syarhi hadha al-hadith ay la yuzkaru Allah fala yabqa hikmatan fi baqa'in nas fi baqa'in nas. ومن هذا يعرف أن بقاء العالم ببركة العلماء العاملين والعباد الصالحين وعموم المؤمنين، وهو المراد بما قال الطيبي رحمه الله معنى حتى لا يقال الله الله حتى لا يذكر اسم الله الله أكبر ولا يعبد. Seterusnya adalah hadis daripada Sayyidina Anas juga. Ya, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak berlaku kiamat ke atas seorang hamba, ke atas seorang yang senantiasa mengucapkan Allah Allah. Maksud daripada kiamat ke atas seorang adalah kehancuran. Hadis ini menjelaskan kepada kita, dan ini merupakan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dalam Sahih beliau, demikian juga Imam Tirmizi, demikian juga ulama-ulama yang lain, dalam Musnad Imam Ahmad. Hadis ini menjelaskan kepada kita bahwa satu di antara amalan yang mencegah kehancuran hati kita, mencegah diri kita daripada kehancuran dan kebinasaan adalah berzikir lafaz Allah. Ya, sebab maksud daripada kiamat ke atas diri seorang hamba bukan kiamat dunia, tapi yang dimaksud dalam hadis ini adalah kiamat ke atas diri seorang hamba adalah kiamat yang berlaku dalam jiwa seorang hamba. Kebinasaan, kehancuran, ketika mana seorang telah menjadi hamba kepada nafsu dan keinginan dia. Dan itu adalah kiamat yang berlaku pada diri individu seorang hamba. Adapun kiamat yang berlaku di dunia ini, hancurnya dunia lah. Berkenaan dengan kiamat yang berlaku pada diri seorang hamba adalah ketika mana hamba itu telah menjadi hamba kepada nafsu dan keinginan dia. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Al-Allama Ali Al-Qari ini merupakan salah seorang ulama yang mensyarahkan kitab Sahih Bukhari, ya, Umdatul Qari. Beliau mempunyai satu kitab syarah kepada Sahih Bukhari yang bertajuk Umdatul Qari. Al-Allama Ali Al-Qari dalam menghuraikan hadis ini berkata, maksudnya ialah tidak disebut lafaz Allah Allah, maka tiada lagi hikmah untuk mengekalkan manusia di atas muka bumi ini. Maknanya tak ada gunalah kekekalan manusia di atas muka bumi ini bila mana manusia telah lupa daripada Allah Subhanahu wa taala dari menyebut lafaz Allah Subhanahu wa taala. Difahami bahwa alam ini kekal karena berkat ulama amilin, demikian juga para ahli ibadah yang solehin dan orang-orang yang beriman secara umum. Inilah yang dikehendaki dengan makna kata-kata At-Tibi rahimahullahu taala, sehingga
tidak disebut Allah bermaksud sehingga tidak disebut nama Allah Subhanahu wa taala dan tidak lagi disembah. Ya, para ulama dah terangkan bahwa maksud daripada hadis ini ialah satu di antara tanda kiamat itu akan berlaku bila mana dunia ini telah sunyi daripada majelis zikir. Nah, majelis zikir ini yang perlu kita semarakkan, yang perlu kita suburkan. Seperti yang telah saya sampaikan sebelum perjumpaan kali ini, bahwa kita saat ini di Indonesia dan Malaysia terlalu banyak majelis ilmu. Oke dah tu, tetapi kena seimbang dengan majelis zikir. Majelis zikir. Sebab zikir inilah yang akan membawa ilmu itu masuk ke dalam jiwa kita. Kalau kita setakat belajar, ya kan, ilmu kita menumpuk penuh kat kepala ni, tapi tidak masuk ke dalam jiwa kita, maka ianya akan menjadi penyebab kerasnya hati. Hati yang keras. Hati yang keras. Sebab hati ini kan perlu makanan dan minuman kan. Manakala makanan dan minuman dia adalah zikir. Zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita bagilah makanan hati itu agar tidak menjadi keras. Ramai orang yang ilmu dia tinggi, ilmu dia luas, tapi sebab tak pernah belajar ilmu tasawuf, kurang berzikir, maka ilmu itulah yang menyebabkan hati mereka membatu, mengeras. Ya, membajalah istilah kita. Tegasnya ayat-ayat suci Al-Qur'an, Summa innal ayatil karimata wal ahadits asy-syarifata allati raghabat fi dzikri ja'at 'ammatan wa mutlaqatan lam tukhassis dzikran muayyanan wa lam yarid nassun syar'iyyun yuharrimu adz-dzikra bil ismil mufrad Allah wa min huna yadhharu khata'u ba'dul mutasarri'ina bil i'tirad 'ala dzikri bil ismil mufradi بحجة أنه لم يرد به نص في الكتاب والسنة مع أن النصوص المذكورة آنفا ظاهرة جلية كما بينا واعترض بعضهم أيضا على الذكر بالاسم المفرد بحجة أنه لا يؤلف جملة تامة مفيدة كما في قولنا الله جليل والجواب على ذلك أن الذاكر بهذا الاسم المفرد لا يكلم مخلوقا فلا يشترط أن يكون كلامه تاما مفيدا لأنه يذكر الله سبحانه وتعالى الذي هو عالم بنفسه مطلع على قلبه ولقد نص جمهور العلماء على جواز الذكر بالاسم المفرد يا الله وإليك بعض أقوالهم. Seterusnya kata beliau radhiyallahu ta'ala tegasnya ayat-ayat Al-Qur'an dan hadis-hadis syarif daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menggalakkan berzikir telah datang secara umum dan mutlak tanpa dikhususkan dengan zikir-zikir tertentu. Ditambah pula tidak terdapat nas syar'i yang mengharamkan zikir menggunakan isim mufrad. Ya, jadi kalau ada kita jumpa dengan seorang yang cakap bid'ah lah berzikir dengan lafaz Allah aja. Allah macam tu. Kita mintalah kepada dia, tolong bagi tahu kepada saya, sampaikan kepada saya satu hadis atau satu ayat dalam Al-Quran yang melarang seseorang untuk berzikir menggunakan lafaz Allah saja. Mesti tak ada. Takkan jumpa lah sebab ya bercanggah dengan apa yang sebenar diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu kita diperintahkan untuk berzikir atau mengingati Allah Subhanahu wa taala dengan lafaz mufrad atau ismul mufrad. Apa dia? Allah, Allah, Allah. Seperti mana yang telah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, qulillah, katakanlah Allah, tsumma dzarhum fi khawdihim yal'abun. Dan biarkanlah mereka terombang-ambing dalam kesesatan. Ya kan? Jelas dalam ayat itu kan, qulillah, katakanlah Allah. Maknanya berzikirlah dengan lafaz Allah, Allah, Allah. Tapi puak-puak Wahabi ni, dia orang baca ayat itu tapi tak masuk hati mereka. Malah tak masuk ke dalam otak mereka. Sebab apa? Adanya kebencian dalam diri mereka kepada para ulama Rabbaniyah, para ulama Rabbani. Dan itulah yang menyebabkan apa yang mereka baca itu setakat di lisan saja tak boleh masuk ke dalam hati dan akal mereka. Dari sini telah nyata kesilapan setengah pihak yang terlalu cepat menentang zikir dengan ismil mufrad melalui hujjah
yang tidak didapati dalam Al-Quran maupun Sunnah baginda Rasulullah SAW, sedangkan nas-nas yang dibawakan tadi telah terang, ya, sebagaimana yang telah kami jelaskan. Dah terang dah kan dalil-dalil dia. Demikian juga ada di antara mereka yang menolak dengan alasan ianya tidak tergolong dalam ayat yang sempurna yang memberi maksud sebagaimana diucapkan Allah Maha Agung. Ya. Jawaban kepada soalan tadi ialah orang yang berzikir dengan ismul mufrad yaitu Allah, ya, tersebut tidak bercakap dengan makhluk. Ketika kita berzikir Allah, Allah, kita bukan bercakap dengan makhluk kan? Kita sedang berzikir, kita sedang mengingati Allah. Ya, yang ada di hadapan kita itu Allah, bukan makhluk. Kalau kita nak cakap dengan makhluk, memanglah ayat itu kena sempurna. Ya kan? Ada mubtada, ada khabar dia. Ada fi'il, ada fa'il, ada maf'ul bila mana fi'il dia muta'addi. Kena sempurna. Tapi kalau kita cakap dengan Allah Subhanahu wa taala, tak mestilah kena sempurna, sebab Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui apa yang kita inginkan, apa yang kita niatkan, apa yang melintas dalam hati kita. Ya. Maka ayat tersebut tidak disyaratkan menjadi ayat yang sempurna dan memberi maksud ataupun makna yang lengkap. Ini karena, ya, dia berzikir mengingati Allah Subhanahu wa taala yang Maha mengetahui dan melihat diri dan isi hatinya. Secara tegasnya jumhur ulama telah menaskan, jumhur ulama telah menaskan bahwa berzikir menggunakan isim mufrad yaitu Allah, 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 ya, adalah merupakan suatu perkara yang, ya, dibenarkan. Di sini dibawakan sebagian daripada perkataan-perkataan mereka, para ulama itu. Di sini beliau menakalkan beberapa pendapat para ulama, ya, yang mengatakan bahwa berzikir dengan lafaz mufrad itu adalah suatu perkara yang, ya, harus atau jaiz, malah merupakan perkara yang digalakkan. Yaqulul 'allamatu Ibnu Abidin fi hasyiyatihi asy-syahirati 'inda syarhil basmalati wa bahthihi 'an lafzi la Allah. Rawa Hishamun an Muhammad ibn Abi Hanifata annahu ay Allah ismullahil a'zam wa bihi qala at-Tahawi wa katsirun minal ulama wa aktsarul 'arifin hatta innahu la dzikra 'indahum li sahibi maqami farqi dzikri bihi. Innahu la dzikra 'indahum li sahibi maqami farqin li sahibi maqamin faqa dzikri bihi kama fi syarh at-tahriri libni amirin haj. Wa qala al-'allamatu al-khadimi wa'lam anna ismal jalalati Allah wal ismul a'zam 'inda Abi Hanifah wal Kisai wa Sya'bi wa Ismail ibn Ishaq wa Abi Hafsin wa sairi jumhuril ulama. Wa huwa i'tiqadu jamaahiri masyayikh as-sufiyyah wa muhaqqiq al-arifin bi annahu la dzikra 'indahum li sahibi maqamin faqa maqami dzikri bismillahi mujarradan. Qala Allahu li nabiyhi alaihi salatu wassalam qulillah thumma dharhum fi khawdihim yal'abun. Telah berkata Ibnu Abidin ini merupakan ulama dari golongan mazhab Maliki. Dalam hasyiyah beliau yang masyhur ketika menghuraikan tentang basmalah dan perbincangan mengenai lafaz Allah, ya, diriwayatkan oleh Hisham daripada Muhammad daripada Abu Hanifah bahwa ianya yaitu lafaz Allah Subhanahu wa taala merupakan ismullahil a'zam atau nama Allah yang paling agung. Begitu pula yang dikatakan oleh At-Tahtawi dan ramai lagi para ulama dari golongan para ulama dan kebanyakan para arifin billah berzikir dengannya, yaitu dengan lafaz Allah, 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 sehingga di sini mereka sehingga kan di sisi mereka tiada lagi zikir untuk orang yang telah mempunyai makam yang tinggi melebihi zikir dengan isim mufrad yaitu Allah, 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 sebagaimana terdapat dalam Syarah At-Tahrir karangan daripada Amir Al-Hajj. Al-Allamatu Al-Khamidi rahimahullahu ta'ala berkata, ketahuilah bahwa ismu al-jalalah yaitu Allah ialah ismullahil a'zam, ya, mengikut pendapat Imam Abu Hanifah, ya kan? Kisai, Sya'bi, Ismail bin Ishaq, Abu Hafs serta seluruh jumhur ulama
Ia merupakan pegangan jumhur syekh-syekh tasawuf atau sufi dan muhakkikin arifin. Mengikut pendapat mereka, bagi ahli maqamat tiada zikir yang mengatasi atau melebihi maqam zikir dengan semata-mata membaca Ismullahil A'zam, yaitu Allah. Firman Allah Subhanahu wa taala pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Qulillah tsumma dzarhum fi khawdihim yal'abun." Katakanlah Allah, kemudian biarkanlah mereka terombang-ambing dalam kesesatan. Seterusnya kita baca sikit lagi. Wa qala al-'allamatul muhadditsul munawi syarihan hadza hadits Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, inna Allah ta'ala yaqul ana ma'a 'abdi ma dzakarani wa taharrakat bi syafata fa huwa ma'a man yadhkuruhu bi qalbihi wa ma'a man yadhkuruhu bi lisanihi lakin ma'iyyatuhu ma'a dhikril qalbi atam wa khussa al-lisanu li ifhamihi dukhul al-a'la bil aula lakin mahabbatuhu wa dhikruhu limastawla ala qalbihi wa ruhihi wa sara ma'ahu wa jalisuhu wa luzumu dhikri 'inda ahli at-tariq min alkanil muwassilati ila Allah ta'ala wa huwa thalathatu aqsamin: dhikrul awam bil lisan wa dhikrul khawas bil qalb wa dhikru khawasil khawas bi fana'ihim an ذكرهم عند مشاهدتهم مذكورهم حتى يكون الحق مشهودا لهم في كل حال. قالوا وليس للمسافر إلى الله تعالى في سلوكه أنفع من الذكر المفرد القاطع مع الأفئدة الأغيار وهو الله، وقد ورد في حقيقة الذكر وتجلياته ما لا يفهمه إلا أهل الذوق. وقال الإمام الجنيد رحمه الله تعالى ذاكر هذا الاسم الله ذاهب إلى نفسه عن نفسه متصل بربه قائم بأداء حقه ناظر إليه بقلبه وقد أحرقت أنوار الشهود صفات بشريته الله. وقال سيدي أبو العباس المرسي رحمه الله تعالى ليكن ذكرك الله الله فإن هذا الاسم سلطان الأسماء وله بسات وثمرة فبساته العلم وثمرته النور وليس النور مقصودا لذاته بل لما يقع به من الكشف والعيان فينبغي الإكثار من ذكره واختياره على سائر الأذكار لتضمنه جميع ما في لا إله إلا الله من العقائد والعلوم والآداب والحقائق إلى آخره. Seterusnya kata beliau, Al-Allama Al-Muhaddis Al-Munawi menghuraikan hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi, yang bermaksud, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala berfirman, aku senantiasa bersama hambaku selagi dia mengingatiku, dan kedua bibirnya senantiasa bergerak keranaku, berzikir dengan lisan dan mengingati dengan hati. Maksudnya macam itu. Kata beliau, Allah Subhanahu wa taala bersama sesiapapun yang mengingatinya dengan hati, dan Allah Subhanahu wa taala juga senantiasa bersama sesiapapun yang mengingatinya dengan lisan. Tetapi keberadaannya bersama zikir hati lebih sempurna. Jadi zikir hati itu lebih sempurna dibandingkan zikir lisan. Tapi kedua-dua zikir ini adalah digalakkan bagi ke atas setiap muslim. Dia mengkhususkan lidah atau lisan supaya hambanya faham bahwa hati termasuk dalam zikir lisan. Zikir lisan dan zikir hati itu adalah dua zikir yang tak boleh diasingkan. Sebab untuk boleh sampai kepada zikir hati kena melalui zikir lisan dulu. Dan satu di antara tanda yang seseorang itu telah masuk ke dalam zikir hati, lisan dia akan senantiasa menyebut Allah Subhanahu wa taala pada masa-masa tertentu. Setelah mahabbah dan mengingatinya bertapak pada hati dan ruh, jadilah ia bersama Allah Subhanahu wa taala serta duduk senantiasa bersamanya. Bila mana seorang telah tenggelam dalam zikir dan zikir itu telah intiba maknanya terpahat dalam hati dia, maka dia akan senantiasa bersama Allah Subhanahu wa taala bila-bila masa dan dimanapun juga dia berada. Bagi ahli tarekat atau ahli tasawuf, melazimi zikir merupakan satu di antara rukun untuk boleh menyampaikan seorang hamba kepada ma'rifatullah. Zikir terbahagi menjadi tiga. Yang pertama adalah zikir awam dengan lidah atau lisan.
Macam kita lah orang awam dengan lisan kita. Yang kedua adalah zikir khas atau khawas, yaitu dengan hati setelah berzikir dengan lisan. Jadi susunannya mulai daripada zikir lisan, lepas itu barulah sampai kepada hati. Yang ketiga pula zikir khawasul khawas dengan fana. Ya, fana maknanya lebur atau hilang daripada zikir ketika mereka telah bermusyahadah, telah menyaksikan ya terhadap apa yang diingati, sehinggakan ya dalam semua keadaan mereka hanya senantiasa syuhud ya kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu zikir penyaksian atau zikrul ghaibah, seperti mana yang telah saya terangkan berulang-ulang kali. Mereka berkata, tiada sesuatu yang lebih memberi manfaat atau munafaat bagi seorang hamba yang sedang bermusafir menuju kepada Allah Subhanahu wa taala berbanding dengan ya berzikir menggunakan isim mufrad yang lahir daripada hati yang terputus daripada noda makhluk, ingatan dan bayangan kepada makhluk. Sesungguhnya telah warid tentang hakikat dan kesan zikir serta tajallinya, ya tidak difahami kecuali ahli zauq. Nah, tentang hakikat demikian juga hikmah dan rahasia daripada zikir menggunakan isim mufrad ini tak boleh difahami dan tak boleh dikecapi serta dirasai kecuali ahli zauq. Ya, dari golongan para arifin billah. Al-Imamul Junaid rahimahullahu taala berkata, orang yang berzikir dengan isim Allah, isim mufrad yaitu Allah, ya, ia hilang dari dirinya. Maknanya dia akan fana. Seolah-olah beliau ingin mengatakan bahwa zikir yang boleh menghantarkan seseorang kepada maqamul fana adalah zikir menggunakan lafaz Allah, Allah, Allah. Berhubung dengan Rabb-nya, ya, dengan senantiasa menunaikan hak-haknya dan memandang Allah Subhanahu wa taala dengan hatinya. Menunaikan hak-hak di sini yang dimaksud ialah adabul ubudiyah, sama ada zahir maupun batin. Adabul ubudiyah zahir kita adalah syariat, salat, puasa, kena jagalah. Salat, puasa, zakat, berhaji, berinfak, membaca Al-Qur'an, ya kan? Ya, adapun adabul ubudiyah batin adalah ketundukan, kepasrahan, ya, kesabaran, redha, cinta, ya, rindu kepada Allah Subhanahu wa taala. Cahaya musyahadah telah meleburkan sifat basyariah dia, sifat-sifat kemanusiaan dia. Sebab menyaksikan sifat-sifat atau tajalli sifat ketuhanan Allah Subhanahu wa taala. Sayyid Abul Abbas Al-Mursi radhiyallahu taala an berkata, orang yang berzikir dengan isim atau lafaz Allah, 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 ya, Allahu Akbar. Sayyidi Abul Abbas Al-Mursi radhiyallahu taala an berkata, jadikanlah zikirmu Allah, Allah, Allah. Sesungguhnya isim ini adalah penghulu kepada seluruh isim, sultanul asma, kata beliau. Pengetua dan penghulu kepada seluruh isim yang dijadikan sebagai amalan zikir para aulia. Ia mempunyai kilauan dan hasil kilauannya adalah ilmu, manakala buahnya ialah cahaya. Bila mana seorang senantiasa melazimkan diri dengan lafaz Allah, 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 ya, yang telah diterima daripada seorang guru, yang telah mendapatkan sanad daripada seorang guru, maka dia akan mengkilapkan hati dia, ya, dan juga akan mendatangkan ya fuyudat atau limpahan-limpahan kefahaman dan juga cahaya dalam jiwanya. Sebaliknya, kata beliau, bukan cahaya tersebut yang menjadi yang dicari. Walaupun sebenar yang menjadi tujuan kita bukan cahaya itu. Cahaya itu sebagai tanda yang kita ini sedang melakukan perjalanan, dan perjalanan kita sedang berproses macam itu. Bahkan apabila telah mula berlaku kasyaf, ya, tersingkapnya hijab, maka perbanyaklah zikir. Maka semakin banyaklah berzikir kepada Allah. Jangan pula kita berhenti ketika mana kasyaf itu telah berlaku. Sebab tujuan kita bukan kasyaf. Ramai di antara kita yang berzikir dengan tujuan kasyaf, tersingkap tirai atau hijab kegaiban. Itu bukan tujuan. Tujuan kita berzikir itu karena Allah aja. Oleh sebab itu, ketika mana kita sedang berzikir dan Allah Subhanahu wa taala bukakan ya rahasia-rahasia itu, jangan kita berhenti kat situ, teruskan zikir kita. Pilihlah zikir Ismullahil A'zam berbanding zikir-zikir yang lain, kerana ia mengandungi segala apa yang terdapat pada kalimat la ilaha illallah yang terdiri daripada akidah, ilmu, adab dan hakikat serta banyak lagi. Ketika kita mengucapkan Allah, maknanya kita sedang menggunakan
atau kita sedang mengamalkan zikir yang di dalamnya telah terkandung maksud dan makna yang ada pada lafaz la ilaha illallah. Seterusnya kata beliau, wa qala al-arifu billah Ibnu Ajibah radhiyallahu taala an, fal ismul mufrad, yaitu Allah, huwa sultanul asma wa huwa ismullahil a'zam wa la yazalu muridu yadhkuru bilisanihi wa yahtazzu bihi hatta yamtazija bilahmihi wa damihi tasri anwaruhu fi kulliyatihi wa juz'iyatihi ila an qala wa yantaqilu dhikru ila al-qalbi thumma ila ar-ruhi thumma ila sir fa hina idzin yakhrisul lisan wa yasilu ila asy-syuhudi wal ayan. Fatamassak ayyuhal muridu as-sadiqu bi dzikril ismil mufradi Allah idza kunta ma'dhunan bihi min mursyidin kamilin fa innahu asra'u fi qal'i uruqin nafsi min manabitiha ya min as-sikkinil had. Wa amma ma yarahu al-muridu fi awwal sayrihi athna'a dhikri li hadzal ismi min hararatin wa dhikin fa li anna nafsahu la hadza laha min hadha adh-dhikr haythu inna hadha al-isma yuzilu 'alam al-khalqi min al-qalbi wa yufarrighuhu min al-akwan. Lidha nara al-murabbina al-kummali ya'muruna muridihim بذكر لا إله إلا الله في بادئ أمرهم فإذا تمكن النفي والإثبات من قلوبهم نقلوهم إلى ذكر اسم المفرد وأوصاهم بملازمته ومجاهدة النفس على تحمل مرارته فإن لم يصبروا على هذه المرارة في بداية أو في ابتداء أمرهم وأهملوا ذكر اسم المفرد وقفوا في سيرهم وحرموا خيرا عظيما بسبب فساد عزيمتهم وضعف إرادتهم. أما إذا عزموا على ذكر هذا الاسم وصبروا واستقاموا عليه انطبع هذا الاسم في قلوبهم وانحلت عنهم الغفلة حتى يكون الاسم ساريا في عروقهم ممزوجا بأرواحهم ويكون المذكور تجاههم لا يغفلون إذا غفل الناس وعندها يتحقق بمقام الإحسان الذي أشار إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم بقوله الإحسان أن تعبد الله كأنك تراه. Al-Arif Billah Sayyidina Ibnu Ajibah radhiyallahu taala an berkata, ismul mufrad, yaitu Allah merupakan sultan atau penghulu kepada isim, seluruh isim Allah Subhanahu wa taala. Ia adalah Ismullahil A'zam. Yang dimaksud Ismullahil A'zam adalah nama Allah yang paling agung dan mulia. Seseorang murid hendaklah senantiasa mengingati Ismullahil A'zam dengan lidah dan merasa tenang dengannya sehingga bersebati bersama daging dan darahnya. Allahu Akbar. Jangan kita berhenti baru setakat nampak sesuatu yang tak nampak oleh mata zahir kita dah berhenti dah. Oh, dah menjadi wali dah saya. Nauzubillah. Itu permulaan daripada kegagalan kita dalam mencapai atau menggapai matlamat sebenar. Semakin tersingkap hijab, maka semakin semangat kita kena berzikir kepada Allah. Teruskan zikir kita, jangan berhenti. Dan hingga nurnya meresap ke seluruh anggota tubuh. Sayyidina Ibnu Ajibah radhiyallahu taala anhu berkata lagi, sehingga sampai kepada kata beliau yang bermaksud, maka zikir akan berpindah ke lubuk hati, kemudian ke ruh, kemudian ke sir. Allahu Akbar. Bila mana kita teruskan zikir kita, saat itu lisan akan keluh, tidak mampu nak berkata-kata. Dia sudah sampai kepada syuhud dan ayan, penyaksian dengan sir atau nurul basirah. Wahai murid yang jujur, berpegang teguhlah dengan zikir Ismullahil A'zam, yaitu ismi mufrad. Sekiranya kamu sudah diizinkan atau mendapatkan kebenaran daripada seorang mursyid yang kamil untuk berzikir dengannya, maka kita kena cari dulu apa dia sanad zikir itu. Ya, kita ambil melalui talqin daripada seorang mursyid yang kamil mukamil. Zikir tersebut lebih cepat mencabut tunjang-tunjang nafsu daripada tapak semayannya berbanding pisau yang tajam. Allah. Subhanallah. Sebenarnya panas dan sempit dada yang dirasai oleh para murid pada permulaan sainnya ketika berzikir dengan Ismullahil A'zam adalah karena jiwa tidak mempunyai tempat atau bagian daripada zikir tersebut.
Ya. Juga disebabkan karena zikir ini menjauhkan alam khalaq daripada hati dan mengosongkannya daripada makhluk. Itu adalah proses. Kalau sekiranya kita berzikir dengan Ismullahil Azam ini, tiba-tiba tubuh kita panas, yang kan lepas itu pula dada kita macam sempit, teruskan berzikir. Sebab itu tanda yang zikir ini sedang berproses menghancurkan seluruh apapun daripada kegelapan yang ada dalam jiwa kita dan menekannya agar keluar daripada hati kita. Sehingga zikir itu boleh bersinggasana dalam diri kita dan bersebati dengan jiwa kita. Oleh itu, kata beliau, kita dapati murabbi yang kamil menyuruh murid-murid mereka pada mulanya berzikir dengan la ilaha illallah. La ilaha illallah atau zikir la ilaha illallah ini merupakan zikir para pemula. Apabila penafian selain daripada Allah, demikian juga isbat atau peneguhan, ya, keyakinan tentang kewujudan Allah Subhanahu wa taala telah pun kukuh dalam hati, ya, mereka memindahkannya kepada zikir ismul mufrad, yaitu isim Allah, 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 dan mewasiatkan agar melazimi zikir tersebut hingga serta bermujahadah melawan nafsu untuk, ya, menanggung kepahitannya, macam itu, mararatihi. Sekiranya tidak mampu bersabar dengan kepahitan pada permulaannya lantas cuai dengan zikir, mereka berhenti di tengah-tengah perjalanan. Ya, memang pada mulanya itu memang berat. Kepala kita macam nak meletup, dada kita macam nak hancur macam itu. Mula-mula kita berzikir dengan Ismullahil Azam. Demikian juga tubuh badan kita panas. Terkadang-kadang kita menggigil macam itu. Itu kesan daripada penghancuran sifat-sifat buruk dan kegelapan-kegelapan yang ada dalam jiwa kita melalui Ismullahil Azam itu. Allah, Allah, Allah. Bila mana perkara itu berlaku pada diri kita, maka berbahagialah. Sebab itu tanda bahwa zikir itu sedang berproses, ya, untuk menghancurkan seluruh keburukan yang ada dalam jiwa kita. Dan itu juga sebagai tanda dan juga bukti bahwa kita sedang berjalan menuju kepada Allah. Kalau itu tak berlaku, maknanya kita belum lagi memulakan perjalanan, ya, belum lagi memulakan perjalanan. Sebaliknya, jika mereka berazam, sabar dan istiqomah melaksanakan zikir Ismullahil A'zam yang telah dibagi oleh guru dia daripada mursyid yang kamil dan mukammil itu, isim tersebut mesti akan terpahat di dalam lubuk hati dia, ya, dan kelalaian akan hilang, akan sirna, akan hilang. Ya, isim akan mengalir dalam seluruh pembuluh-pembuluh darah dia dan bersebati dengan rohani. Allahu Akbar. Sehinggalah dia merasai seolah-olah sekujur atau seluruh tubuh badan dia ini menyebut nama Allah. Allah, Allah. Bila mana dah macam tu, ya, berlaku macam tu, barulah dikira bahwa zikir itu telah bersebati dengan jiwa dan raga kita. Tapi kalau tak sampai lagi ke makom tu, maknanya teruskan perjuangan lah. Teruskan mujahadah, teruskan zikir kita sampai betul-betul zikir itu telah menjadi ruh kepada jasad kita dan juga telah bersebati dengan raga kita. Ya, macam itu. Allah. Ketika itu yang diingati senantiasa, ya, di hadapan mereka senantiasa seolah-olah bersemuka dengan Allah, seolah-olah aja bersemuka dengan Allah. Apapun yang mereka lihat seolah-olah disitulah Allah. Di situ nampak apa dia tajalli kewujudan Allah Subhanahu wa taala. Ya, orang makan nampak kat depan hadapan tu, ya, KFC misal, nampak secara mata zahir lah, tapi, ya, hati mereka menyaksikan kewujudan Allah Subhanahu wa taala pada benda itu sebagai pencipta, ya, makhluk itu. Ya Rabb. Maqam ihsan bersemayam di dalam sanubari dia seperti apa yang telah diisyaratkan oleh baginda Rasulullah SAW tentang maqam ihsan ini, an ta'budallaha ka'annaka tara fa in lam takun tara fa innahu yarak. Engkau menyembah Allah Subhanahu wa taala seolah-olah kamu melihatnya. Inilah maqam pertama daripada maqam ihsan. Maqam kedua dari maqam pertama daripada maqamul ihsan, maqamul musyahadah. Wallahu a'lamu bissawab. Nah, cukuplah. Dah pukul 4 dah ni. Seterusnya peringatan agar tidak meninggalkan zikir. InsyaAllah kita teruskan sebelum solat maghrib, selepas solat asar nantilah, InsyaAllah ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم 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 عدد ما وسعه علم الله. Saya maklumkan kepada para sahabat sekalian yang mengikuti pengajian ini, kalau boleh istiqomahlah. Sebab kitab ini merupakan kitab yang paling mencakup ya, bagi seluruh ilmu tasawuf mulai daripada asas sampai kepada penghujung dia, kitab ini. Ya. Jumlah muka surat dia sikit je, tak banyak pun. 520 muka surat. Ya, memang kena sabarlah kan, mengikuti terus walaupun sambil baring-baring tak ada masalah. Ya, janji ikuti terus. Ya, agar pemahaman kita daripada awal itu bersambung. Sebab bila mana macam ibarat tali lah kan, kita nak menarik sesuatu menggunakan tali, tapi kalau tali itu putus, tak jadilah. Demikian juga ilmu ini adalah kitab yang menghimpun ya, pandangan dan pendapat para ulama, mulai daripada pemahaman tentang tasawuf, demikian juga manhaj tentang tasawuf, daripada ratusan kitab yang menjadi rujukan daripada kitab ini. Ratusan kitab. Jadi seolah-olah ketika mana kita membaca kitab ini, seolah-olah kita sedang memahami dan mengambil intipati daripada pemahaman tentang ilmu tasawuf daripada ratusan kitab. Ya, ratusan kitab. Masya Allah. Lebih daripada 100-200 rujukan yang menjadi rujukan daripada penyusunan kitab ini. Ya. Saya mohonlah kepada para sahabat untuk istiqomah mengikuti bahagian demi bahagian daripada pembacaan kitab ini, agar pemahaman kita sempurna mulai daripada awal sampai kepada penghujung, sehingga maklumat demikian juga kefahaman kita tentang tasawuf ini sempurna. Jangan pula setengah-setengah. Ya kan? Saya tak paksa pun, saya hanya bagi cadangan, nasihat agar pemahaman kita sempurna. Sebab kalau kita terputus-putus, ya kan, separuh-separuh lah, maka kefahaman kita separuh-separuh lah. Kata para ulama, memahami suatu perkara ya separuh-separuh itu lebih berbahaya dibandingkan tak paham langsung. Ya kan? Nah, kalau semisal terlepas lah atau terlewat lah kan ya boleh boleh tengok lah kan ke Facebook saya itu kan, saya share kan ke Facebook tu. Bacalah, dengarlah macam itu agar bersambung pemahaman itu. Kitab ini mencakup tentang manhaj, ya, mencakup tentang prinsip-prinsip tasawuf. Demikian juga menjelaskan atau menerangkan tentang banyak persoalan-persoalan yang berlaku atau ya berlaku di tengah-tengah masyarakat kita berkenaan dengan kesalahpahaman tentang tasawuf. Ya, beliau menghuraikan, menjawab seluruh masalah-masalah yang disalahpahami oleh para masyarakat berkenaan dengan ilmu tasawuf ini. Oleh sebab itu, kalau boleh istiqomahlah. Istiqomahlah. Dan alhamdulillah kitab ini merupakan di antara kitab yang paling ilmiah. Sebab rujukan beliau pertama, ya, setiap masalah yang beliau sebutkan mesti ada dalil dia. Luar biasa. Ya. Saya dah alhamdulillah kitab ini dah berulang-ulang kali dah saya baca. Ya. Sama ada saya baca secara individu, saya seorang-seorang, ataupun saya daurahkan, saya baca bersama jamaah. Tapi setiap kali saya mengulang bacaan tu akan semakin luas kepahaman, demikian juga semakin nampaklah kesalahpahaman kita setakat ini berkenaan dengan ilmu tasawuf. Sebab beliau menyampaikan tasawuf itu memang betul-betul secara ilmiah. Pertama beliau menyampaikan satu masalah, lepas tu beliau sampaikan dalil dia daripada Al-Quran dan hadis. Tak cukup setakat itu je. Beliau menakal pendapat-pendapat para ulama, sama ada daripada ulama hadis, ulama fiqh, demikian juga
ulama tasawuf berkenaan dengan masalah yang sedang dibahas. Itu yang kedua. Lepas itu pula beliau juga terkadang-kadang memahamkan kita tentang atau mengajak kita untuk memahami persoalan atau suatu masalah dalam kitab ini bukan setakat berpandu kepada kitab-kitab ulama tasawuf, tetapi juga beliau menggunakan kaedah-kaedah fiqh, demikian juga kaedah-kaedah mantik dan juga kaedah-kaedah ilmu tauhid untuk menyelesaikan satu perkara atau masalah yang berlaku atau yang beliau sampaikan dalam kitab ini. Jadi memang cukup ilmiah lah. Dalil dia lengkap, pendapat para ulama juga beliau nakal, demikian juga kaedah-kaedah daripada cawangan-cawangan ilmu lain yang boleh bagi sokongan kepada persoalan yang sedang dibahas, beliau juga nakal. Jadi memang lengkap lah, puas hatilah kita. Memang puas hati, alhamdulillah. Ya, alhamdulillah semakin berulang kali saya baca maka semakin Masya Allah luar biasa. Itu satu di antara karamah kemuliaan yang Allah bagi kepada pengarang kitab ini. Dan kitab ini telah berulang-ulang kali dicetak. Ya, yang saya beli ini tahun 2005 lah, saya beli di Mesir. Ya, masa belajar dulu. Ini adalah cetakan keberapa? Nah, ada hari itu kalau tak silap. Nah, ini merupakan cetakan ke-11. Ya, ke-11 tahun 2001. Pada tahun 2001 kitab ini telah dicetak 11 kali. Ini cetakan yang ke-11. Itu 2001. Ya kan? Dan kitab ini dibaca oleh seluruh ulama yang minat kepada tasawuf di seluruh dunia. Dunia Arab lah. Kalau di Indonesia, Malaysia jarang lagi orang baca kitab ini sebab kitab Arab kan. Selalunya kita guna terjemah. Tak puas hati lah guna terjemah. Kita alhamdulillah menggunakan kitab asal, kita baca kitab asal dia. Alhamdulillah. Dan saya pernah jumpa cetakan baru kalau tak silap cetakan ke-20 lebih, 22 atau 23. Ini sebagai tanda bahwa kitab ini memang memang mu'tamad. Ya, dijadikan sebagai rujukan utama para ulama sebab mencakup tentang usul tasawuf, manhaj tasawuf, demikian juga mencakup tentang persoalan-persoalan yang dihadapi oleh masyarakat kita zaman sekarang ini berkenaan dengan kesalahpahaman tentang ilmu tasawuf ini, dan beliau menghuraikan, menjelaskan dengan cukup luas dan mengemukakanlah dalil-dalil dia daripada Al-Quran dan hadis, demikian juga pandangan daripada para ulama dan pakar. Allahu a'lam bishawab. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.